Kak juga boleh masuk, juga boleh masuk. Tarik dia. Ha, duduk. Terlalu excited kan. Afif buat dalam pasu tu. Pasu kosong tu. Mana? Tu dia pasu besar kosong kan? Ha. Abu dalam tu. Ha, dia suka kot. Ini masak muka dia. Tengok mana waktu ni. Han tarik pasu tu jauh sikit daripada bunga tu. Saya lompat kat bunga tu sekali juga. जश्न बहारा है इश्क ये देख के हैरा है कहने को जश्न बहारा है इश्क ये देख के हैरा।